Saya seronok tuan-tuan bila kita bercakap tentang sunnah. Tuan-tuan, marilah kita ikut sunnah. Marilah kita ikut sunnah Nabi SAW. Sunnah Nabi. Betul sunnah Nabi. Tapi engkau ambil wuduk, ada ikut sunnah Nabi. Nabi Muhammad ambil wuduk tuan-tuan, banyak ni je air dia. Kita ambil air wuduk, cuba tengok bel air tuan-tuan. Sunnah apa? Janggut panjang, serban panjang, buka paip, menyembau. Kumur tuan-tuan. Air duk keluar. Tu sunnah kah? Mana sunnahnya tuan-tuan? Yang membazir ni apa? Buka paip, menyembau. Macam Selangor Kedah, siapa nak? Air duk keluar. Sebab tu di sekolah saya latih budak-budak ambil wuduk sebotol je air. Pandai-pandai hang buat. Kita bercakap tentang sunnah Nabi. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya baca tajuk yang diberi pada saya pun saya pun penat tuan-tuan. Panjang betul tajuk dia. Macam tajuk drama je. Ya, Abang Bomba, I Love You. Ya, tajuk sekarang ni macam-macam tuan-tuan. Inspektor Kesihatan Suamiku, macam-macam lah tajuk-tajuk dia sekarang ni. Bagus sangat-sangat tajuk ni tuan-tuan. Saya suka tajuk ni. Sebab kita bercakap tentang dunia. Dan kita bercakap tentang akhirat. Malam tadi saya ada di Tambunan di Sabah. Saya rasa kehadiran dalam 5 hingga 6,000 orang. Tambunan bukan tempat orang Islam ramai. Ya, banyak orang yang bukan Islam. Tetapi separuh yang hadir malam tadi ialah bukan Islam. Yang datangnya Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Joseph Pairin Kitingan. Dia dengar ceramah saya sampai habis. Yang datangnya Mr. Thomas D.O. Yang datangnya orang-orang Kristian. Dan mereka bercakap mes. Dan ketika saya baca doa di atas pentas, Tan Sri Pairin pun naik di atas pentas, pun duduk sekali berselawat, dengar sekali tuan-tuan. Sebab itu dalam kita nak bercakap, kena cakap dengan penuh kasih sayang, dengan hikmah, kerana itu merupakan seni di dalam berdakwah. Dakwah ni pun tuan-tuan kena ada seni, bukan menyanyi aja ada seni. Ya, seni nak bercakap dengan orang, seni kita nak menyampaikan hujah, supaya seni inilah yang boleh sampai di dalam hati manusia. Udu'u ila sabili rabbika bil hikmah. Serulah manusia kepada jalan Tuhan kamu dengan jalan hikmah. Hikmah ni bukan maknanya perlahan. Sebab ada orang faham hikmah ni maknanya lemah lembut. Kalaulah saya ceramah malam ni lemah lembut macam sekarang, agak-agak tuan-tuan tahan pun minit. Marilah kita sama-sama berkasih sayang. Biar balik tengok bola. Hikmah maknanya bijak. Seni. Main bola sepak tu pun ada seni. Nak tendang penalti tu pun ada seni. Bukan boleh main redah tendang. Dalam kita berdakwah ni pun tuan-tuan, kita kena ada seni di dalam berdakwah. Sebab kadang-kadang ada orang yang bercakap, pada hari Khamis malam Jumaat yang lepas, saya hampir 2 tahun saya tak keluar di dalam forum perdana Ehwal Islam. Merajuk. Dah hilang merajuk, masuk TV balik. Bukan merajuk, berehat. Ada dulu kes roti jala dulu. Jadi saya ambil keputusan, lantaklah saya rehatlah, bagilah orang lain masuk TV. Bila saya umum tak nak masuk TV, lagi banyak pula TV panggil saya masuk tuan. Jadi baru ni saya masuk balik dalam forum perdana di Ipoh. Pengerusi tu tanya pada saya tentang makanan yang halal. Dan Datuk Hasan Din selaku panelis membaca satu ayat Al-Quran. Ya ayuhar rusul, kulu minat tayyibat. Wahai rasul-rasul, makanlah kamu dengan makanan yang baik-baik. Jadi tuan-tuan, Nabi diperintahkan oleh Allah supaya makan benda yang baik-baik.
Maka dulu-dulu kita belajar di masjid-masjid. Tuan-tuan guru kita ajar kita, Rasulullah ni dia makan roti kasar. Nabi Muhammad ni dia makan roti kasar. Roti kasar tu dalam bahasa Arab dipanggil roti syair. Bukan syair. Syair tu gurindam jiwa tu. Syair ni tuan-tuan, roti kasar. Maka tok-tok guru kita cakap, tuan-tuan, Nabi Muhammad dia makan benda kasar. Roti kasar, tepung kasar. Kita hari ni makan roti lembut, tuan-tuan. Hei, jangan kita faham Nabi Muhammad ni makan benda lekeh. Allah perintah dalam ayat tu, wahai Nabi, makan benda yang baik-baik. Kajilah balik roti syair tu apa. Dia bukan benda lekeh. Dia bukan benda yang tak ada standard. Dia bukan benda yang tak berzat. Allah perintah pada Nabi, makan benda yang baik-baik. Takkan Nabi makan benda lekeh-lekeh? Bila dikaji balik syair, itulah makanan yang paling baik. Sebab menyerap kolesterol. Makanan yang bagi kita sehat. Hari ini kita sebut makanan yang menyerap kolesterol dipanggil sebagai fiber. Makanan yang ada fiber. Kita bercakap hari ini tentang oat. Kita bercakap hari ini tentang barley. Kita bercakap tentang makanan-makanan yang boleh mengambil, yang boleh menyerap, yang boleh menghilangkan kolesterol dan sebagainya. Itulah makanan Rasulullah, makanan terbaik. Tapi kita diajar ialah Nabi Muhammad makan benda lekeh. Tuan-tuan, Nabi makan benda lekeh. Siapa cakap Nabi makan benda lekeh? Manusia yang paling taat kepada Allah ialah Nabi Muhammad. Allah perintah pada Nabi Muhammad makan yang baik-baik. Takkan Nabi makan benda lekeh? Ini yang saya sebutkan pada tuan-tuan tadi, seni di dalam berdakwah. Bila kita menyampaikan dakwah dengan penuh pengkajian dan sebagainya, kita akan dapat melihat bahawa Islam ini satu agama yang bukan menolak dunia. Sebab banyak orang cakap ini dunia. Kita tenggelam dengan dunia. Tuan-tuan buat masjid cantik-cantik ni dunia. Ya ke? Tuan-tuan datang dengan kereta besar-besar ni dunia. Tuan-tuan ada rumah yang besar-besar ini dunia. Ini dunia, dunia ni tuan-tuan. Tinggalkan dunia ini, melalaikan. Kalau dunia ini jahat, kenapa Allah ciptakan dunia? Setiap satu benda yang Allah Ta'ala ciptakan itu mesti ada manfaat. Walaupun namanya babi sekalipun, mesti ada manfaat. Kalau tidak, takkan Allah ciptakan babi. Apa manfaat babi? Ambil inzar, ambil iktibar, ambil ibrah. Jangan jadi macam perangai babi. Tidak ada perasaan jealous. Babi mana ada jealous? Babi jantan, dia ada isteri ke, bini ke? Ke makwa dia ke? Babi betina. Dia romen dengan babi betina. Datang babi seekor lagi jantan, babi tu nak romen pula dengan babi betina ni. Pakwa dia yang asal ni, tolong rekomen sekali tuan-tuan. Apa yang penting, kerja sama tu perangai babi. Dia tak ada jealous-jealous. Kau nak ambil lah. Dia sekali tolong tuan-tuan. Dia berbeza dengan ayam. Ayam bapak, cuba dia ada ayam tina sebagai makwa dia. Cuba datang ayam bapak lain mengorat. Langkah mayat aku dulu, kata dia. Berlawan dulu tuan-tuan. Itu ayam. Babi binatang yang kotor. Dia berak, dia sondol. Dia berak, dia sondol. Dia berak, dia makan tai dia balik. Babi binatang yang kotor. Anak dia sendiri pun dia rogol. Maka ambil iktibar. Jangan jadi macam perangai babi. Ni nama dia dunia. Habis tu ustaz, dunia ni apa benda ustaz? Sebab saya baca dalam hadis, dunia ni macam-macam. Ada yang sebut dalam hadis, dia kata apa? Umat Islam ini akan dimakan, akan dibosakkan, akan dibunuh, akan diserang daripada macam-macam penjuru oleh orang-orang bukan Islam. Seolah-olah kita makan makanan di dalam hidangan. Maka Rasulullah ditanya,
Siapakah yang akan makannya? Siapakah yang akan mengambilnya? Umat Islam jadi mangsa. Kata Rasulullah, yang akan makan kita, yang akan rosakkan kita ialah al-Yahudu wa Nasara. Sebab apa ya Rasulullah? Hubbu dunia, cinta kepada dunia, wa karahiyatul maut, dan takut kepada mati. Ha, nampak ni ustaz? Nabi sebut dalam hadis, cinta pada dunia. Tetapi dalam ayat Quran lain pula Allah Taala kata apa? Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Rebutlah kamu apa-apa bahagian kamu di negeri akhirat. Tetapi jangan lupa bahagian kamu dalam dunia. Allah suruh ambil pula dunia. Tuan-tuan, sebab tu kita kena belajar. Satu perkataan tapi banyak makna. Satu benda tapi banyak perkataan. Baik, contoh. Satu perbuatan tapi banyak. Contoh mati. Contoh mati. Tadi kita tengok dalam berita. Dua terbunuh dalam kejadian buk terbalik di Kuala Kedah. Dua terbunuh. Kita baca pula surat khabar. Tiga meninggal dunia dalam kejadian kemalangan. Lain pula. Seorang mati dalam kejadian rumah terbakar. Lain pula. Seorang raja mangkat. Raja Thailand, Bhumibol Adulyadej, hari ini mangkat. Lain pula, mangkat pula. Rasulullah SAW wafat ketika berusia 63 tahun. Wafat pula. Lain pula. Seorang laki-laki mampus. Lain pula bunyi dia tuan. Ha. Satu perkataan, satu perbuatan tapi macam-macam. Ada yang sebut meninggal, ada sebut mati, ada sebut terkorban, ada sebut terbunuh. Ada yang sebut wafat, ada yang sebut mangkat, ada yang sebut kembali ke rahmatullah. Lain orang, lain sebutan dia. Kalau suami meninggal, isteri takkan sebut mati. Suami dia meninggal, dia ambil telefon, dia telefon mak dia. Mak, Abang Bidin, kenapa dengan suami kau? Abang Bidin dah tak ada mak, dah tak ada, lain pula. Abang Bidin, kau ke mana? Mak ni bodoh tuan-tuan. Dia akan jawab, Abang Bidin tak ada mak. Dia tak sebut mak, Abang Bidin dah mati. Melainkan Abang Bidin tu jahat, mak. Bidin dah mampus, mak. Ha, itu betul tuan-tuan. Ya Allah, satu benda tapi banyak jenisnya. Serupalah fitnah. Fitnah. Fitnah banyak. Satu perkataan fitnah itu membawa banyak maksud. Yang pertama fitnah itu apa? Menuduh tanpa bukti. Dia fitnah saya makan duit masjid. Dia fitnah saya. Yang kedua, fitnah itu ialah ujian. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sesungguhnya harta kamu dan anak-anak kamu ujian pada kamu. Jangan tuan-tuan cakap anak tu fitnah. Ini fitnah, ni fitnah, fitnah anak ni. Bukan, dia ujian. Allah test. Tuan-tuan ni orang masjid. Daripada masjid ni belum siap sampai tersergam cantik. Tuan-tuan adalah ahli qariah yang paling setia. Tak pernah semayang duduk sah belakang, sah depan. Bukan setakat tuan-tuan, isteri pun sekali. Punya rajin ke masjid. Orang lain tak sampai, tuan-tuan sampai. Ribut, tuan-tuan sampai. Tiba-tiba anak tuan-tuan ditangkap isap dadah. Macam? Sebab apa Allah bagi anak kita ditangkap kerana mengisap dadah? Apa sebab? Sebab mungkin kita tiap-tiap hari datang masjid, tiap-tiap hari datang masjid, kita jadi riak. Kita jadi ujuk. Tengok dia tu, harap kekaya tapi tak ke masjid. Tengok dia tu, kata lepas pencin nak ke masjid, tak sampai-sampai pun, ke padang golf juga perginya. Aku ni tetap ke masjid. Oi, aku kalau tak datang masjid, tak buka masjid tau. Aku orang paling awal sampai, lambat balik tak aku tau. Tiba-tiba Allah bagi anak kita ada masalah, diam kita. Apa nak letak muka aku ni? Sebab itu Allah dia nak bagi kita ni, rendahkan kita punya ego, dia bagi masalah pada anak. Dia bagi masalah pada harta. Itu nama dia apa?
fitnah, ujian. Yang ketiga, ujian itu apa? Maksiat. Dunia ini penuh dengan fitnah, maksiat. Jadi fitnah ini macam-macam. Begitulah dengan dunia. Dunia ni pun ni, bumi kita, langit kita, apa semua ni, ni nama dia dunia. Yang kedua, apa makna dunia? Dunia ialah kehidupan kita yang sementara. Dunia juga. Wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, kata Allah. Yang ketiga, apa makna dunia? Dunia ialah perkara-perkara yang diperbuat yang tidak memberi faedah kepada kita untuk akhirat. Itu dipanggil dunia, nombor tiga. Imam Ghazali dalam kitab dia Minhajul Abidin, dia kata apa dunia? Sebab yang menghalang kita menjadi baik ada empat. Ada empat jenis penghalang kita jadi baik. Pertama, iblis. Nombor satu punya halang jadi baik. Tuan-tuan ingat bila tuan-tuan kita datang masjid ni, iblis lari. Dia hasut kita, jangan ke masjid, malam ni kan bola. Tahun depan belum tentu final. Masjid tak lari ke mana. Pergi je lah tengok bola. Kalau kau tak nak pergi tengok bola, kau tengok TV siaran langsung. Tiba-tiba kita lawan. Aku tak pergi masjid, malam Ustaz Kazim ada. Aku tak dengar ceramah. Bola ni besok keputusan keluar dalam surat khabar. Sudahlah, itu je aku nak tahu. Siapa yang jaringkan gol, siapa yang skor. Andik Firman Syah. Sudahlah tuan-tuan. Sudahlah. Kita pun pergi. Adakah iblis kata, cis, tak guna betul. Pergi juga orang tua ni. Tak ada tuan-tuan. Masa kita pakai kasut, dia cakap jangan pergi, Ji. Jangan pergi, Ji. Ustaz Kazim tu bukannya ada ilmu, merapu je dia tu. Kita pun start kereta, jalan juga. Cis, tak guna betul orang tua ni. Pergi juga dia. Tuan-tuan ingat iblis tu, dia fed up dengan tuan-tuan. Okeylah, dia pergi masjid lah. Jom kita cari orang lain pula. Tak, tuan-tuan. Dia ikut sampai sekarang, tuan-tuan. Masa inilah tuan-tuan gatal celah punggung. Masa inilah tuan-tuan nak terkencing. Masa inilah tuan-tuan mengantuk. Masa inilah tuan-tuan nak menguap. Masa berjalan keluar daripada masjid, tak ada siapa menguap. Elok aja. Sekian, wabillahi taufik. Terus bangun. Tak ada orang menguap. Oh, tak ada tuan-tuan. Tapi masa dengar ceramah, masa khutbah Jumat, tuan-tuan nampak tuan-tuan. Subhanallah. Itu iblis. Nombor dua, yang menghalang kita jadi baik siapa? Manusia. Min syarril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Manusia. Manusia yang akan bisikkan pada kita, janganlah kau pergi, itu merapu punya ustaz. Mana dia datang ustaz, roti jala punya ustaz, kata dia. Manusia ni tuan-tuan. Yang ketiga, apa dia yang menghalang kita jadi baik? Nafsu. Nafsu takkan suka buat ibadat. Buburlah kapet tebal warna merah. Buburlah lampunya besar di atas tu. Buburlah aircon, beratus-ratus aircon tuan-tuan. Nafsu kata tak best. Nafsu kita. Tak bestlah masjid ni. Zal, sejuk sangat. Astaghfirullahalazim. Bila aircon tak pasang, tak bestlah, panas sangat. Ni nafsu. Nak kata apa tuan-tuan? Tak bestlah Ustaz Kasim tu ceramah slow sangat. Bila ustaz tu derah sangat, tak belah ustaz tu ceramah, derah sangat, tak faham aku. Habis tu kau nak yang mana, tu cakap. Nafsu tuan-tuan, dia takkan suka. Saya tadi tengok Tok Imam Qomat pun saya suka lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Macam Mekah. Tak payah pergi Mekah, duduk sini tuan-tuan. Tapi berapa banyak nafsu kata jahat. Cuba dah bawa lagu sendiri, duduk tiru orang, buat apa? Ada je tuan-tuan. Aku ambil mikrofon tu ngetuk pada kau kan. Ni nafsu. Yang keempat, yang menghalang kita jadi baik, dunia. Dunia menghalang kita jadi baik. Dunia apa ustaz? Ustaz datang tadi naik apa? Naik kapal terbang. Kapal terbang tu dunia tak? Dunia. Habis tu ustaz lain kali berenang tau. Daripada Kota Kinabalu, lepas tu ustaz berenang Laut Cina Selatan, lalu ke Singapura, patah naik balik, baru sampai.
Tak, itu bukan dunia yang menjahanamkan. Sebab tu dunia banyak jenis. Tuan-tuan pergi Mekah naik kapal terbang. Kapal terbang tu dunia. Tapi bukan dunia jahat. Yang dimaksudkan oleh Imam Al-Ghazali yang mengatakan bahawa dunia ini, yang jahat ini siapa? Dunia yang kalau kita buat, benda itu menyusahkan kita di hari kiamat. Itu dunia. Dunia yang kalau kita buat itu menjadikan kita susah di hari kiamat. Itulah dunia yang patut ditolak. Sesuatu benda yang menyenangkan kita, sesuatu benda yang memberi manfaat kepada kita, dunia yang macam tu disuruh ambil. Silakan. Tapi berapa banyak ulama-ulama kita, ustaz-ustaz kita duk sebut ni dunia, ni dunia. Dunia disuruh tolak dunia, tolak dunia. Sekarang jadi apa tuan-tuan? Sedangkan Allah Ta'ala ciptakan kepada kita ni otak. Allah Ta'ala sediakan perbekalan yang cukup untuk kita di atas muka bumi untuk jadi hebat. Tuan-tuan pergilah ke dalam dunia ni. Cuba tengok. Jangan cakap, ustaz, dia orang Jepun. Dia orang otak Jepun memang geliga, ustaz. Sama je. Otak Jepun ke otak Melayu, sama je. Allah Ta'ala tak ada dah sebut dalam Quran. Diciptakan manusia itu laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Dia tak sebut. Laqad khalaqnal Japan ahsani taqwim. Dia tak sebut. Laqad khalaqnal Francis. Tak sebut. Dia sebut laqad khalaqnal insan. Diciptakan manusia ni sebaik-baik bentuk. Jepun manusia, Melayu pun manusia, sama aja. Satu. Yang kedua, Allah menciptakan perbekalan untuk kita untuk hidup dalam dunia ini, tuan-tuan, cukup untuk kita jadi orang hebat. Cukup apa, ustaz? Cukup serba-serbi. Cukup, ustaz cakap. Saya orang Arab, ustaz tahu saya orang Arab. Tahu? Ustaz tahu di negara Arab mana ada tanah? Kita tak ada tanah, ustaz. Hujan pun setahun dua kali je, ustaz. Cukup apa, ustaz? Memang Allah tak bagi engkau tanah yang subur, tapi Allah bagi engkau minyak yang banyak. Dengan minyak yang banyak, engkau boleh ubah tanah pasir menjadi tanah yang hebat. Apa yang kau buat dengan duit minyak engkau? Engkau simpan di negara Amerika. Engkau simpan di Great Britain. Engkau simpan di negara-negara yang bukan Islam. Orang-orang bukan Islam ambil duit engkau yang beratus-ratus bilion, majukan negara mereka. Engkau jadi apa? Jangan salahkan Allah ciptakan padang pasir untuk kau. Allah bagi minyak. Apa engkau buat? Daripada zaman dulu sampai zaman sekarang bergaduh tak habis-habis. Akhirnya kontrol minyak. Siapa kontrol minyak engkau? Engkau nak salahkan Allah. Tapi ustaz, saya orang Bangladesh. Saya bukan orang minyak. Apa ada pada Bangladesh, ustaz? Kami tak ada minyak, kami tak ada kelapa sawit, kami tak ada biji timah, ustaz. Abang, abang orang Bangladesh, orang Bangladesh paling bagus. Paling pandai orang Bangladesh. 2 tahun duduk di Malaysia, dia boleh cakap Melayu. 2 tahun duduk di Arab, dia boleh cakap Arab. Saya pergi umrah sekali tu, tuan-tuan. Saya jenuh cakap Arab dengan satu Bangladesh. Tiba-tiba dia cakap Melayu dengan saya. Kamu duduk di mana? Simpang Pulai juga. Simpang Pulai. Kerja kilang kuari kat Simpang Pulai, tuan-tuan. Orang hebat Bangladesh. Pergi Singapura, cakap orang putih. Bangladesh adalah bangsa yang paling rajin, paling kuat. Paling kuat. Paling banyak rakyat dia, beratus juta. Dia hantar ke Dubai, dia hantar ke Saudi, dia hantar ke Malaysia, dia hantar ke Singapura. Kalaulah rakyat yang dihantar ke luar negara berjumlah 20 juta, kalau sebulan seorang hantar RM1,000 balik ke Bangladesh, 20 juta darab dengan RM1,000, berapa bilion dapat? Tak perlu ada minyak, tak perlu ada apa, rakyat hantar duit, boleh membangun Bangladesh. Tapi sayang, Bangladesh bergaduh sama-sama dia orang. Macam mana nak maju? Ustaz, saya bukan orang Bangla.
Habis tu kau orang mana? Saya orang Afrika. Ustaz pernah pergi Afrika? Tak nak pergi. Tak nak pergi dan tak pernah pergi. Ha, itulah ustaz. Ustaz cakap Allah sediakan perbekalan yang cukup untuk kita orang. Kami orang Afrika, panas ustaz. Panas. Sebab tu kami jarang berbaju ustaz. Panas. Kami hanya duduk di savana, hanya duduk di Sahara ustaz. Memang orang panas. Tapi kenapa Perancis datang ke negara engkau? Kenapa Italy datang ke negara engkau? Kenapa Portugal datang ke Afrika? Portugal sejuk, Perancis sejuk, Great Britain sejuk, Italy sejuk. Kenapa pergi tempat panas? Sebab di negara engkau ada berlian. Di negara engkau ada berlian. Dengan sebiji berlian bersamaan dengan berapa ratus tong minyak. Tapi apa engkau buat dengan berlian? Engkau berebut kuasa sama-sama engkau. Engkau bunuh sama-sama engkau. Sampai rakyat engkau jadi pelarian. Akhirnya berlian engkau, orang kafir yang uruskan. Ustaz, saya bukan Afrika. Habis engkau orang mana? Saya Malaysia. Cuba bagi tahu saya, apa yang Allah tidak bagi pada Malaysia? Tanah yang subur. Tanam kelapa sawit, insyaAllah naik kelapa sawit. Engkau korek tanah, engkau buat sayur jadi sayur. Engkau korek di laut ada minyak. Engkau korek di sini ada hasil. Allah bagi cukup untuk kita jadi maju. Tapi apa orang Melayu buat? Jawapannya bergaduh siang malam pagi petang. Ni silap-silap kalau tak puas hati dengan referee malam ni tuan-tuan, bergaduh kat stadium tuan-tuan. Main bola bergaduh, politik bergaduh, masjid bergaduh, surau bergaduh, air bergaduh. Bila orang Melayu nak maju? Inilah masalah dia tuan-tuan. Sedangkan Allah Ta'ala sebut wa'tasimu bihablillah jami'a wala tafarraqu. Sebab itu mana-mana bangsa, mana-mana negara yang tidak bergaduh, dia akan jadi hebat. Walaupun dia kafir sekalipun. Cuba tengok Jepun, mana ada gaduh? Pernah Jepun gaduh? Last gaduh nun tahun 41-42 last. Lepas-lepas kena bom, diam Jepun. Lepas kena atom nuklear, diam Jepun. Tak mau dah, tak mau dah. Tidak naik basikal masuk tanah Melayu sampai ke Singapura, sampai masuk Indonesia, masuk Sabah, Sarawak, Asia for Asia. Kena bom 2 biji, diam terus. Tapi adakah mereka diam? Tak. Mereka gemblengkan otak, mereka gemblengkan tenaga, mereka capai dunia. Sekarang selepas 30, 40, 50 tahun selepas perang dunia, meriak rumah orang Asia ada Jepunnya. Dari mesin basuhnya sampai selipar. Tuan-tuan masuk dalam tandas, selipar Jepun, ada panggil selipar Malaysia? Jepun habis. Ni Jepun, kamera Jepun. Habis tuan-tuan, kereta tuan-tuan Jepun. Mana ada diorang gaduh? Sebab tu tuan-tuan, kalaulah kita tak bergaduh tuan-tuan, agak-agak apa jadi pada kita? Sebab tu Islam melarang kita hasad. Islam melarang kita dengki. Islam melarang kita jatuh menjatuh. Islam melarang kita benci membenci. Tapi itulah yang kita buat. Tiba-tiba bila kita jadi lemah, bila manusia umat Islam jadi lemah, maka kita pujuk hati kita. Ini dunia. Biarlah ni orang kafir. Allah sediakan kita syurga. Allah sediakan mereka neraka. Biarlah mereka dengan dunia. Kita tak apa. Inilah nak menyedapkan hati. Maka jadilah umat Islam di mana-mana pun miskin, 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 miskin. Sebab dah tak dapat. Macam kita pepatah Inggeris sebut, duk lempar buah apple tak dapat. Baling dengan batu tak jatuh buah apple. Kolong kayu pun tak boleh. Baling tak jatuh juga buah apple. Lalah tak sedap. Buah tu tak sedap, masam. Cuba dapat ke engkau? Supalah kita sekarang, bila umat Islam ketinggalan dalam serba-serbi dalam dunia, maka orang akan kata, ini dunia, ini dunia, benda lara, benda lara.
kita reda kita jadi paling lemah sekali tuan-tuan. Paling lemah. Sebab itu kita kena bangun. Ya, kita kena bangun, cakap elok-elok. Saya kadang-kadang manusia kita ni, saya ni ceramah. Macam tadi di Masjid Negeri Sabah, tajuk dia Keluarga Harmoni. Jadi, saya cerita bab keluarga. Orang kata Ustaz Kazim tu kalau ceramah je mesti bab keluarga, bab jodoh, bab kahwin, bab cinta, bab jodoh. Saya jawab, sebab tajuk yang diberi kepada saya kalau dah jodoh. Saya ceritalah bab jodoh, takkan saya nak buat bab umrah. Ceramah perdana kita malam ini bertajuk kalau dah jodoh. Dipersilakan Ustaz. Tiba-tiba saya cerita bab umrah. Tuan-tuan, umrah merupakan... Tak kepelik bunyi dia tuan-tuan. Orang tukar nanti tahu. Kalau dah bodoh nama dia. Kalau tuan-tuan bagi tajuk dekat saya, kelebihan umrah. Saya cerita bab umrah. Saya takkan cerita bab cerai. Tajuk je, umrah apa cerita bab cerai dia ni. Saya bercakap bersandarkan kepada tajuk. Malam ni saya bertajuk kepada tuan-tuan. Yang diberi kepada saya ialah, kalau umurku panjang, aku akan rebut benda dalam dunia untuk mencapai akhirat. Sebab tu jangan harap malam ni saya ada menyanyi, cerita bab kahwin, bab bercerai, tak ada faham, tak ada tak ada hal nak cakap tuan-tuan. Saya nak mengajak pada tuan-tuan semua ni tuan-tuan. Fikir. Allah Taala sebut dalam surah Luqman. Alam tarau anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard. وَأَسْبَغَ عَلَيْكُمْ نِعَمَهُ ظَاهِرَةً وَبَاطِنَةً وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَلَا هُدَى وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ. Tidakkah kamu lihat? Aku memudah urusan kamu di langit dan aku memudahkan urusan kamu di dunia ini, di muka bumi. Tidakkah kamu lihat, aku mudahkan urusan kamu di langit dan aku mudahkan urusan kamu di muka bumi. Tuan-tuan, Allah Ta'ala sebut kehidupan kita ini semakin lama semakin mudah. Kita sebut tentang modern. Modern. Kita bangga bila sebut negara modern. Tapi modern asal daripada apa? Perkataan modern itu daripada mana? Modern berasal daripada bahasa Arab, madan. Masyarakat madani, masyarakat modern. Orang putih itu tidak ada istilah untuk modern, melainkan diambil pada bahasa Arab, madan. Melayu lagi terror pada orang putih, Melayu sebut maju. Kita tak tiru Arab dalam bab madan, orang putih tiru modern. Sebab tu bila datang ke Madinah, Nabi ubah Yathrib menjadi Madinah. Bandar yang modern. Hebat masyarakat dia. Jadi kalau kita kata bahawa kita menolak dunia, ini dunia punya ustaz. Maknanya tuan-tuan, di mana kita letak tamadun, kemajuan? Mana dia letaknya masyarakat madani? Allah Ta'ala sebut dalam Quran, akan dimudahkan urusan kamu di langit. Subhanallah. Habis itu apa saya kena buat ustaz? Kita hanya perlu berfikir, rancang, dan benda itu insya Allah akan terlaksana. Cuma perlu berfikir. Masalah dia sekarang, siapa yang fikir buat handphone? Orang putih dia kaji, nama dia Apple. Kita mempelam. Dia orang buat Apple, macam mana nak buat? Cuba tuan-tuan tengok sekarang. Orang nak beli Apple beratur tuan-tuan. Saya pergi Singapura 2 bulan lepas. Orang Vietnam datang ke Singapura, tidur depan kedai Apple sebab nak beli Apple. Berebut. Ini teknologi. Ini apa? Ini langit. Ini apa? Ini teknologi langit. Siapa sebut teknologi langit? Quran sebut. Tapi siapa yang kontrol langit? Ni dunia. Malam ni tuan-tuan, Selangor lawan Kedah.
Kalaulah mereka guna teknologi langit, Selangor kaya, Kedah pun kaya. Teknologi langit, tuan-tuan boleh jadi kaya. Tengok Cristiano Ronaldo, kakinya saja 300 juta euro. Belumlah masuk lagi Messi, pemain paling mahal dalam dunia. Kelab yang paling kaya dalam dunia, Barcelona, Real Madrid, Manchester United, Chelsea, Manchester City. Ini syarikat paling kaya dalam dunia. Tuan-tuan tahu, nak tengok saja perlawanan EPL English, Premier League tuan-tuan, 1 billion. 1 billion, bukan ringgit, 1 billion euro tuan-tuan. Nak siarkan dia saja. Baik, kenapa begitu mahal? Sebab orang tengok melalui langit. Dia main saja bola dekat Wembley, dia main bola saja dekat Stamford Bridge tuan-tuan, satu dunia tengok. Dia jadi kaya. Agak-agak malam ni Selangor lawan Kedah, siapa tengok dengan langit? Ni teknologi langit. Tapi berapa ramai orang Islam yang kontrol setelah? Subhanallah. Bila mereka menguasai langit tuan-tuan, setiap rumah tengok televisyen, setiap kedai mamak tengok televisyen, lawan bola sepak bayar syarikat televisyen. Kaya Cristiano Ronaldo. Kita stadium pun tak penuh. Gaji pun tertunggak. Jurulatih pun tak jawatan. Dengan-dengan penaja ni pun lari tuan-tuan. Tu macam mana? Kita ada teknologi. Saya penat ustaz. Penat apa jam saya letihlah ustaz. Lagipun kaki saya gout. Kaki saya gout. Saya mata pun tak terang ustaz. Saya kencing manis. Tapi saya terpaksa bawa kereta ustaz. Itu masalah dia, kadang-kadang tak tekan, tekan brek pun tak terasa ustaz. Saya punya kaki ni tak sihat ustaz. Kalau begitu abang kena ciptakan kereta yang tidak ada driver. Mana boleh ustaz, mampu ustaz ni. Itulah abang. Allah sebut dalam Quran, dia mudahkan urusan kita dalam dunia. Orang kita bila cakap macam itu, mana boleh, mustahil ya. Ustaz ingat saya hantu raya nak bergerak sendiri kereta. Sekarang Singapura sudah ada teksi yang tidak ada pemandu. Macam saya bila bulan lepas pergi ceramah di Singapura tuan-tuan, tak ada teksi, tak ada pemandu. Nak gaduh dengan siapa? Siapa nak rompak lagi menu teksi tuan-tuan? Pemandu tak ada. Dan pemandu teksi mana yang nak rogol makcik Leha lagi tuan-tuan? Tak ada dah tuan-tuan. Menung makcik Leha tu balik ke rumah dia tuan-tuan. Sampai depan rumah, siapa yang bawa? Satellite bawa dia. Yang ini yang Allah Ta'ala sebut, dunia ambil lah. Cuma kita perlu berfikir saja. Masalah dia sekarang kita tak sempat nak berfikir. Sebab fikiran kita dihabiskan 24 jam. Macam mana nak menjatuhkan di antara Melayu dengan Melayu. 24 jam berfikir. Bangun tidur je, macam mana aku nak kalahkan bangsa aku. Macam mana aku nak hentam bangsa aku. Itu kerja kita. Bila nak fikir macam-macam. Bangsa lain tak ada tuan-tuan. Kau nak jadi-jadilah. Aku nak buat fikir benda ni. Aku nak buat benda ni. Sebab Allah Ta'ala sebut dalam Quran, kita hanya perlu berfikir dan benda itu dapat dilaksanakan. Sama ada di langit atau di bumi. Subhanallah tuan-tuan. Dan untuk mencapai benda itu, Allah sediakan kelengkapan yang cukup. Dengan hasil buminya, dengan wangnya, dengan otaknya. Sebab itu kita tak boleh tolak dunia. Bila kita kontrol langit dan kita kontrol bumi tuan-tuan, orang akan hormat pada kita. Bangsa kita akan dihormati, negara umat Islam akan dihormati. Sekarang umat Islam tidak ada wang. Walaupun mereka banyak sumber. Mana ada suara umat Islam didengar. Tidak ada suara umat Islam dalam majlis keselamatan. Tidak ada suara umat Islam yang didengar apabila umat Islam dibunuh di Myanmar, di selatan Thai. Apa yang takut? Tak ada orang takut tuan-tuan. Sebab dia tahu apa yang orang Islam boleh buat. Tapi orang Islam banyak kapal terbang. Orang Islam banyak pesawat pejuang. Memang pesawat pejuang banyak. Tapi semua dibeli dari Amerika, dari Rusia, dari Perancis.
Tuan-tuan, depan saya ni ada button. Ni depan saya ni ada buzzer ni. Tujuan buzzer ni apa? Kalau warna merah, sila stop. Ni dia belum bunyi lagi tuan-tuan ni. Tuan-tuan, tuan-tuan sini ada kereta Mercedes BMW. Tuan-tuan ada dua key. Ada dua key. Satu simpan dalam kereta, satu simpan dalam dompet. Anak tuan-tuan ambil key kereta tu, alarm dia, tuan-tuan bawa anak simpan. Dia akan telefon, "Encik, kereta encik kena curi ke?" "Eh, tak ada, ada kat garaj." Tapi dalam sistem kita, kereta ni dah hilang. Rupanya key tu hilang. Dia boleh matikan sistem, kereta tu mati enjin. Kalau kereta tuan-tuan pun dia boleh matikan enjin, kapal terbang dia tak boleh buat. Pesawat pejuang dia tak boleh buat. Dia yang reka, dia yang buat. Bukan dia yang cipta, bukan dia yang reka. Dia hanya tekan satu button, tenggelamlah kapal terbang tu. Sebab itu tuan-tuan, Allah Ta'ala sebut kepada kita, umat Islam adalah bangsa yang paling hebat, yang paling tinggi. Wa antumul a'laun, kamu adalah orang yang paling tinggi kalau kamu beriman kepada Allah. Sebab kita lihat, saya selalu cakap pada anak-anak tahfiz, sekarang ini kegemaran kita, kesukaan kita ialah tahfiz. Bagus. Sekolah saya pun sekolah tahfiz, Datuk Rahman pun ada sekolah tahfiz. Semalam bila sebelum saya ceramah, anak-anak daripada sekolah tahfiz di Keningau datang dia buat persembahan qasidah. Zaharati nur muayyan bi zuhurin Nabi Ahmad. Begini pairing ketingan tengok. Habis satu lagu pula, ya, lagu lain pula. Lagu Arab lagi, qasidah lagi. Tiga lagu. Jadi Pairin Kitingan kata dekat saya, "Bagus dia orang, suaranya bagus ya Ustaz." "Ya bagus, permainannya pun bagus. Tapi Tan Sri faham tak dia kata apa?" "Saya tidak faham Tuan." Dan saya yakin budak-budak yang qasidah tu pun tak faham. Apa dia faham? Dia tak faham, dia menyanyi jadi apa? Tu qasidah. Sebab tu saya cakap pada ustaz-ustaz, pada sekolah-sekolah tahfiz, tak payahlah duk qasidah daripada Indon, tak payahlah. Cakaplah qasidah dalam bahasa Melayu, lagi manfaat. Orang datang ni ada manfaat. Rasulullah, dalam mengenangmu kami susuri lembaran sirahmu, pahit getir perjuanganmu membawa cahaya kebenaran. Cuba tanya pada Pairin, faham tak Tan Sri? "Ya saya faham." Serupa itulah sekarang orang-orang suka menghafaz Quran, faham atau tidak? Tuan-tuan malam Jumaat baca Yasin, bacalah bagus. Saya tak larang tuan-tuan baca Yasin, walaupun ada orang kata bida'ah baca Yasin malam Jumaat. Bida'ah apa? Nabi buat. Nabi baca Quran, bacalah. Tapi Nabi tak baca Yasin Ustaz. Yasin itu apa? Yasin itu ayat Quran. Nabi itu? Yang Nabi tak buat, baca majalah Mangga malam Jumaat. Ini ramai-ramai dengan Tok Imam, kita buka muka surat yang pertama, "Ya Auzubillah majalah Mangga." Yang itu baru bida'ah. Apa masalah kau bida'ah-bida'ah ni? Apa nak baca Yasin, bacalah. Kenapa perlu Yasin Ustaz? Kenapa tak baca surah lain? Sebab itulah surah yang paling orang senang baca. Makhraknya betul, dengungnya betul. Dia pejam mata pun dia boleh. Bukankah disebut iqra'u ma tayassara minal Quran? Bacalah kamu mana-mana surah yang paling kamu senang dah baca pada Quran. Bacalah. Terpulanglah, apa nak gaduh-gaduh. Sebab ada orang sebut, kita hadiahkan Al-Fatihah kepada Allah Ya Rahman. Al-Fatihah. Bangun. Mana dalil baca Fatihah? Sebab Al-Fatihah tu paling senang. Bacalah, tak salah. "Eh, saya tak nak buat." "Tunggu nak baca apa?" "Al-Baqarah." "Baca."
Kita hadiahkan surah Al-Baqarah kepada Allah Yarham. Al-Baqarah, tuan-tuan. Agak-agak bila nak habis? Cuba kita saja. Rasa tahun depan pun tak habis, tuan-tuan. Bukannya hafal semua ni. Itu pun nak gaduh ke? Astaghfirullahalazim. Bila orang Islam nak maju, tuan-tuan? Bergaduh bab Yasin, bergaduh bab Fatihah. Nak baca, baca, tak baca, sudah. Yang dilarangnya bertelagah. Saya cakap, kita baca surah Yasin, bacalah. Tetapi kenapa tidak mengambil begitu hebat manfaat di dalam surah Yasin? Dalam surah Yasin itu, tuan-tuan, subhanallah, Allah Ta'ala sebut tanda-tanda kebesaran Allah pada diri kita. Tanda-tanda kebesaran Allah pada langit. Tanda-tanda kebesaran Allah pada laut. Allah sebutkan wal fulkil lati tajri fil bahri bima. Allah sebut wasyam wal qamar idza sebut dalam surah Yasin, tuan-tuan. Disebut tuan-tuan kepada kita tentang ni. Lasyamsu yambaghi laha an tudrikal qamar wal lailu sabiqun nahar. Allah Taala sebut tentang min syajaril akhdari nara, semua dalam surah Yasin. Ini semua sains, tuan-tuan. Ini semua biodiesel, tuan-tuan. Ini semuanya tentang bio. Allah sebut dalam surah Yasin, daripada pokok yang berwarna hijau akan keluarnya bahan api. Kita duk sebut tentang minyak jatuh, minyak jatuh, minyak sawit tak ada, minyak pun semua tak ada. Allah sebut daripada pokok berwarna hijau akan keluar bahan api. Hari ini dah dibuat, tuan-tuan. Orang putih dah cipta dah biodiesel. Daripada pokok, daripada bahan-bahan pokok boleh keluarkan bahan api. Quran sebut dalam surah Yasin. Alangkah cantiknya, tuan-tuan, kalau mahat-mahat tahfiz Al-Quran tu, tuan-tuan, belajar tentang sains, belajar tentang teknologi, tak habis 30 juzuk pun tak apa hafaz. Mereka hafaz 10 juzuk pun cukup, tuan-tuan. Tapi mereka implementasikan apa yang mereka hafaz, tuan-tuan, dalam kehidupan mereka, canggihnya, tuan-tuan. Hebatnya, tuan-tuan. Tapi orang kita faham mesti 30 juzuk. Tak boleh 30, tak boleh, tak boleh, tak habis. Kena habiskan 30 juzuk. Engkau faham apa dia? Tak faham. Ar-Rahman dihafal. Ar-Rahman bukan Rahman berada. Ar-Rahman lain, tuan. Ar-Rahman sebut terang-terang, kamu tidak akan boleh ke langit melainkan dengan satu sultan. La tanquduna illa bisultan. Kamu tidak akan boleh menerobos langit melainkan dengan satu kuasa yang hebat. Nama dia sultan. Siapa yang mencipta kuasa itu? Kuasa roket. Allah sebut sultan. Kita hanya faham sultan. Berebutlah nak jadi sultan. Kenapa tak berebut kuasa roket? Sekarang dunia, China ada roket, ada satelit, India ada satelit, Jepun ada satelit, Amerika ada satelit, dia kontrol, tuan-tuan. Sampai dia boleh tahu di mana gempa bumi, dia boleh tahu bila nak berlaku puting beliung, dia boleh tahu di mananya rumah, tuan-tuan. Satelit boleh tahu di mana rumah Kazim Ilyas. Dan tuan-tuan, semua ada handphone, itulah alat untuk mencapai bom tu, tuan-tuan. Selagi kita membukakan diri kita pada teknologi, semakin itulah kita dikenali. Bukan susah sekarang nak bunuh Kazim Ilyas. Dia call saja, tuan-tuan, setelah jawab, bom sama dia, mati, tuan-tuan. Teknologi kemarin, mereka nak bom Mekah. Nak tembak dengan roket. Arab Saudi pintas. Teknologi, tuan-tuan. Agak-agak kalau orang nak tembak masjid, tuan-tuan, ni teknologi mana tepi, tuan-tuan. Subhanallah. Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Fil. Surah Fil, surah gajah. Allah Ta'ala sebut tentang ababil, burung-burung, langit. Tuan-tuan, bukalah dalam Quran. Langit disebut terlebih dahulu daripada bumi. Langit dulu sumber rezeki. Jom kita kontrol langit. Jom kontrol langit. Allah Ta'ala sebut dalam Quran, tuan-tuan, langit dulu. Mana ada sebut bumi dulu?
Inna fi khalqis samawati wal ard, sesungguhnya di dalam penciptaan langit dan bumi, langit dan bumi. Dalam Quran surah tentang langit berapa? Wasyams wal qamar wan najm wan naziat. Surah tentang langit ya. Surah tentang bintang. Berbanding dengan surah tentang bumi berapa banyak? Direct Allah sebut tuan-tuan. Sebab itu tuan-tuan, kalau kita menguasai langit, kita adalah orang kaya. Silakan. Tuan-tuan ada kapal terbang. Tuan-tuan kontrol langit. InsyaAllah tuan-tuan jadi orang paling kaya. Sekarang everyone can fly. Dia kontrol kapal terbang, dia kontrol langit. Macam dia boleh warning kerajaan. Aku tak nak pindah, kau nak cakap apa? Aku nak pindah tempat lama, kau nak cakap apa? Kerajaan pula takut dengan dia. Sebab dia kontrol langit. Tuan-tuan nak cakap apa? Dia tak kontrol taksi. Kita duk kontrol taksi, pegang spanduk, Uber, Grab, Uber duk marah tuan-tuan. Berapa sen kau nak dapat? Pi kontrol. Tuan-tuan cuba tengok orang yang kontrol langit. Dia kontrol televisyen. Televisyen dia pegang. Maklumat semua di tangan dia. Dia kontrol radio. Berapa jadi jutawan. Dia kontrol tentang perkara-perkara yang berkaitan dengan langit. Dengan radionya, dengan televisyennya, dengan Facebooknya, dengan YouTube-nya. Manusia yang paling kaya sekarang dalam dunia siapa dia? Orang yang kontrol Facebook, orang yang kontrol Google. Paling kaya tuan-tuan. Dan orang Melayu masih bercakap Facebook ini Yahudi punya. Yahudi punya. Tapi dia pun pakai Facebook. Sayang tuan-tuan. Kita hanya perlu berfikir dan buatlah. Tapi sayang Allah sebut dalam Quran, walan tardha ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudi dan Nasara tak akan redha pada kita sehinggalah kita ikut jejak langkah mereka. Mereka pun kontrol kita. Dilagakan di mana-mana pun umat Islam. Dilaga-lagakan supaya umat Islam tidak boleh berfikir tentang kemajuan. Umat Islam tidak boleh berfikir tentang kebaikan. Maka berperanglah umat Islam. Maka pada masa itu mereka kontrol dunia. Mereka ambil kekayaan dunia. Maka kita tunduk pada mereka. Sistem mereka, peraturan mereka. Semua peraturan mereka kita ikut. Hatta peraturan main bola pun kita ikut. Tuan-tuan nak cakap apa? Peraturan main bola pun kena ikut dia orang punya. Ini undang-undang FIFA, kita tak boleh lawan. Undang-undang FIFA kata dia. Ini undang-undang hoki, ini undang-undang badminton, tak boleh. Ini undang-undang angkat berat. Semua tuan-tuan kena ikut, diam kita. Jadi, macam mana nak buat tuan-tuan? Macam mana kita nak bangunkan bangsa kita ni supaya ambil kehebatan-kehebatan yang Allah Ta'ala ciptakan pada kita. Kita kena gerakkan balik. Sebab tu kita kena lahirkan. Banyak orang yang berfikiran supaya boleh maju. Yang kedua, dalam surah Ali Imran, ayat ni semua tuan-tuan hafal ni. Kita baca ayat apa? Syahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul almi qaiman bil qishta. La ilaha illahu wal azizul hakim. Inna ad-dina 'indallahi al-islam. Zuyyina lin-nasi hubbush shahawati minan nisaa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fiddah والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الذين يقولون إننا ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله. Kita baca ayat 13, ayat 14, 15, 16 surah Ali Imran. Tuan-tuan, cuba kita tengok ayat tu. Allah kata dalam ayat itu, ada lima orang yang Allah pelihara.
Ada lima orang yang Allah janjikan syurga, ada lima golongan yang Allah Ta'ala sediakan bidadari dalam syurga, kekal dalam syurga, dan Allah kata ridwanum minallah wa ridwanum minallah. Allah redha mendapat keredhaan daripada Allah. Wallahu basirum bil ibad, dan Allah tengok mereka sebagai hamba. Subhanallah, tuan-tuan. Allah bagi syurga, Allah bagi bidadari, Allah bagi redha, Allah lihat sebagai hamba. Ya Allah, tuan-tuan, kita ni kalau hebat dalam dunia, Allah tak tengok sebagai hamba nak buat apa. Di akhirat kalau Allah tak mengaku kita sebagai hamba nak buat apa. Tapi untuk lima orang ini, Allah kata aku tengok sebagai hamba. Aku layan sebagai hamba. Aku bagi keredaan mereka di dunia, dalam kubur, di akhirat. Siapa dia? As-sabirin, orang yang sabar. Was-sadiqin, orang yang jujur. Wal-qanitin, orang yang taat beribadat. Wal-munfiqin, orang yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah. Wal-mustaghfirina bil-ashar, orang yang bangun di waktu sahur minta ampun kepada Allah. Lima. Sabar, orang jujur, orang yang taat, orang yang menafkah harta pada jalan Allah, orang yang bangun tengah-tengah malam pada waktu sahur di hujung malamnya minta ampun, ampun, ampun. Lima orang ini kata Allah, syurga aku bagi. Sabar. InsyaAllah kita sabar. Semua orang boleh sabar. Sadiqin, semua orang boleh jujur. Qanitin, semua orang boleh taat. Ni kita duduk di sini daripada maghrib pukul 7 tadi sampai sekarang pukul 10. Qanit, tuan-tuan. Tak balik ni. Cuma duduk baca WhatsApp terkini, terkini. Yang mana faham, faham. Tak faham sudah, tuan-tuan. Nombor 5, kita boleh bangun. Nombor 5, kita boleh bangun malam waktu sahur. Besok kita sahur. Pukul 5 esok kita sahur. Kita nak puasa besok hari Senin. Kita bangun pukul 5, kita makan sahur. Kita minta ampun, ya Allah. Ampun, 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 ya Allah. Tapi yang paling susah nak dibuat, nombor 4. Munfiqin. Sebab itu munfiqin, orang yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah. Di mana Allah letak? Awal-awal surah Baqarah. Selepas surah Al-Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sampai habis, Waladdallin, Bismillahirrahmanirrahim, Alif Lam Mim, Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Awal-awal dalam Quran Allah Ta'ala letak orang-orang yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah. Subhanallah. Daripada awal surah sampai akhir surah, Allah sebut tentang orang yang bersedekah. Maka ustaz-ustaz pun berceramah, tuan-tuan, sedekahlah. Di situ ada tabung, di sana ada tabung, di situ ada tabung, sedekahlah. Di sana kita nak buat sekolah tahfiz, sedekahlah. Di situ kita nak buat surau, sedekahlah. Di situ kita nak buat masjid, sedekahlah. Kita nak pasang kapet baru, tuan-tuan, sedekahlah. Asyik minta sedekah aja. Sebelum sedekah kena buat apa? Wa aqimus solah wa atuz zakah. Dirikan solat, tunaikan zakat. Sebelum solat, tuan-tuan kena buat apa? Tak wuduk dulu. Bila wuduk baru boleh sembahyang. Sedekah, sebelum sedekah kena buat apa? Kena banyak duit. Bila ada duit baru boleh sedekah. Kenapa tak ajak orang untuk banyak duit? Bila banyak duit engkau boleh sedekah. Ni kita duk ajak orang sedekah, sedekah, sedekah. Nak sedekah apa, ustaz? Getah saya pun, ustaz. Sekilo lemak kupang, ustaz. Nak dapat sekilo punya seksanya, ustaz. Ustaz pula suruh sedekah. Saya nak makan pun misuruh, ustaz.
Jom kita ajak orang supaya bekerja. Kita banyak ajak orang supaya bekerjaya. Ajak orang supaya berjaya. Bila dah jadi berjaya, engkau banyak harta, infak pada jalan Allah. Ini yang kita kena kuatkan. Tapi sayang, bila orang cakap, "Wei, engkau ni kerja keras ni, ingat dunia ni tinggal. Engkau dah terlupa akhirat, dunia ni tinggal." Dia lupa, tuan-tuan, tiga benda yang berpahala berpanjangan. Salah satunya ialah harta yang dijariahkan, harta yang disedekah jariah. Nak sedekah jariah apa kalau tak ada duit? Nak sedekah apa? Dia kata doa daripada anak yang soleh. Nak jadikan anak yang soleh bukan dengan kosong, tuan-tuan, dengan wang. Nak hantar anak universiti, nak hantar anak belajar, semua dengan wang. Kalau tak ada wang, macam mana anak nak jadi soleh? Bukan maknanya dunia ini hanya wang saja, tak. Tapi kita perlukan wang, kita perlukan harta. Sebab itu ambillah. Kalau harta ini jahat, nescaya Nabi Muhammad suruh Abdul Rahman bin Auf berhenti jadi peniaga. Tapi Nabi tak pernah suruh Abdul Rahman bin Auf berhenti jadi korporat. Nabi tak pernah berhentikan Uthman ibn Affan jadi korporat. Tak. Kau jadilah korporat. Kau jadilah orang hebat. Dan kau masuklah syurga dengan kehebatan kau. Silakan. Tapi tuan-tuan, hari ini kita bila tengok orang Melayu kaya, orang Islam kaya, kita banyak jealous. Banyak dengki. Banyak duit dia, ya. Apa, tak banyak. Kroni. Banyak projek dia tu. Ish, itu kalau tak rasuah tak dapat tu. Kenapa kita selalu fikiran kotor? Kenapa kita tak bersihkan hati, sebut alhamdulillah ada orang Islam kaya macam itu, syukur pada Allah. Mudah-mudahan dia tolonglah kita. Mudah-mudahan dia tolonglah Islam. Mudah-mudahan dia tolonglah umat Islam. Tuan-tuan, kita ni, penyakit kita ni, tuan-tuan, kita selalu kata orang lain semua jahat. Kita je baik, tu penyakit kita. Saya bagi contoh pada tuan-tuan, permisalan. Dia tu jahat. Cuba kita pandang baik pada dia. Kenapa dia jahat? Mudah je jawapan. Dia jahat sebab dia belum berpeluang buat kebaikan. Mungkin dia jumpa peluang berbuat kebaikan, dia buat kebaikan, dia jadi lebih baik pada kita. Kenapa kita baik? Jawapan dia, sebab kita belum jumpa peluang buat jahat. Kalaulah kita jumpa peluang buat jahat, agak-agak kita lebih jahat daripada orang lain. Tapi kita tak pernah fikir macam itu. Tengok dia tu kaya, sombong. Mungkin kau kalau kaya, kau lebih sombong daripada dia. Cubalah kau baik dengan dia, doa pada dia, doa. Ya Allah, dia ni kaya, ya Allah, infakkanlah, ya Allah, murahkanlah rezeki dia lagi, ya Allah. Ini yang kita kena ada, tuan-tuan. Kita ajak supaya anak kita bekerja. Kita ajak anak-anak kita supaya jadi orang hebat. Saya jumpa dengan sahabat-sahabat. Dia kata, "Saya ustaz, saya buat medik. Saya berhenti ustaz." "Kenapa berhenti?" "Saya nak dakwah." Kalau semua orang pergi dakwah, siapa nak jadi doktor? Bukankah doktor itu penting? Kita nak pergi ke Mekah, doktor yang luluskan. Saya pergi ke Mekah, tuan-tuan, doktor bagi yellow card. Bukan green card. Mula-mula red card. "Ustaz, ustaz tak boleh pergi haji." "Kenapa, doktor? Ha, nampak ni, 20 kencing mana ustaz. Macam mana saya nak bagi ustaz ke Mekah? Kan pingsan di sana payah." "Allah, kalau saya tak boleh pergi doktor, doktor bertanggungjawab depan Tuhan. Kalau ustaz mati kat sana, ustaz bertanggungjawab pula." "Ah, sudah tuan-tuan. Saya bagi 2 minggu pada ustaz. 2 minggu pada ustaz turunkan bacaan kencing manis. Punya pantang siang malam pagi petang, tuan-tuan. Ambil akar pandan, rebus, minum airnya, rebus. 2 minggu, tuan-tuan, turun 6. Itulah bacaan paling rendah saya pernah dapat, tuan-tuan. "Okey ustaz, ustaz boleh pergi haji. Saya bagi yellow pada ustaz. Yellow pada ustaz, kad kuning." Bayangkan kalau kita nak pergi haji, orang bukan Islam bagi merah, yellow, green card macam. Bayangkan isteri kita bersalin, orang bukan Islam yang sambut anak kita. Sampai bila? Sampai bila, tuan-tuan?
Engkau asyik nak jadi dakwah. Bukankah jadi doktor juga boleh berdakwah? Bukankah jadi arkitek boleh berdakwah? Bukankah kau jadi engineer boleh berdakwah? Bukankah jadi korporat boleh berdakwah? Jadilah. Tapi letakkan dakwah di mana tempat kita letak. Saya pergi ceramah di satu universiti di luar negara. Saya sebutlah di Mesir. Saya sebut di Mesir. Saya ceramah sejam. Sudah sesi soal jawab. Jadi ada satu budak. Bukan budak lah, orang tua. 7 tahun dah di Mesir. Pakai tarbus merah di atas. Pakai jubah. Ustaz. Saya jurusan ini 7 tahun dah di sini. InsyaAllah saya akan balik ke tanah air. Hujung tahun ini. Jadi soalan saya Ustaz. Ya. Apakah jaminan kerajaan kepada saya untuk saya mendapat pekerjaan bila saya balik ke tanah air? Terima kasih. Saya pun jawab. Yang pertama, saya tak boleh jawab soalan ni sebab saya bukan kerajaan. Macam mana saya nak jamin pekerjaan untuk awak? Saya bukan kerajaan, saya penceramah aja. Yang kedua, kalau saya jadi saudara, saya takkan tanya saudara soalan itu. Saudara datang jumpa saya. Saya boleh tunjukkan beratus-ratus ekar tanah-tanah wakaf orang Islam yang tidak dimajukan. Abang pergi ke pejabat agama, pergi pejabat agama ke majlis agama, jabatan agama, tanya berapa tanah, berapa ribu ekar tanah orang Islam yang tak dimajukan. Abang ambil 10 orang budak-budak Mesir yang balik ni tak mau jadi ustaz, tanam kelapa sawit, beribu ekar boleh buat. Berapa persen bayar? Abang tanam kelapa sawit, abang tanam durian Belanda. Daun durian Belanda, abang tahu tak? Daun dia saja sekilo RM40. Orang Melayu tengok durian Belanda ni apa? Durian Belanda ni apa? Korea tengok durian Belanda. RM40 sekilo dia ambil. Abang tak payah jual durian atau apa. Jual daun dia saja. Berapa banyak tanah-tanah terbiar? Abang tanya pada saya, balik ke Malaysia abang nak kerja apa? Aduh. Abang. Abang tahu tak, hantu Kak Lima balik rumah, 7 juta. Munafik, 17 juta, 18 juta. Olah-olah bola, 17 juta. Abang kalau buat filem, abang boleh jadi jutawan hebat. Bayangkan budak Azhar, budak Mesir buat filem, ada pegang-pegang, ada romen-romen. Ada dedah aurat, takkan ada punya. Script writer, orang Azhar. Director, Ahmad Nisbu, orang Azhar. Pelakon-pelakon semuanya, Islamik punya pelakon. Abang tahu tak, bodoh-bodoh filem pun 2 juta boleh dapat, 4 juta boleh dapat. Hantu Kak Lima tu pun 7 juta, 8 juta. Rock O pun 7 juta. Kalaulah abang turun dalam gelanggang filem, abang boleh jadi kaya. Dan filem itu pula abang ubah menjadi Islamik filem. Lagu-lagu yang Islamik. Jangan hanya nampak kita, hanya balik aku nak jadi ustaz. Kamu jadilah penyanyi. Bawa lagu-lagu mesej dakwah. Bawa lagu sedap-sedap. Orang putih pun ikut. Barakallahu laikuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma bil khair. Satu dunia minat Maher Zain. Abang, dia Maher Zain. Abang, Maher Zainab bawa semua. Yang perlu ada kreatif. Saya cuma cakap pada tuan-tuan, fikir dan buatlah, benda itu akan terhasil. Sebab itu kita disuruh memerhati. Cantik masjid ni. Tapi panas. Panas masjid ni. Kipas tak cukup, satu sana, satu sini. Fikir. Apa kata kita ambil kipas helikopter, kita letak dekat masjid. Dengan satu kipas helikopter, satu masjid. Selesai masalah. Orang putih fikir. Orang Jerman mula-mula buat kipas helikopter. Orang Melayu hanya beli letak di masjid. Cubalah kita fikir. Macam mana nak buat? Sekarang kita tak ada kipas. Kita aircon masjid kita cantik. Bil pula tinggi. Macam mana nak kurangkan bil aircon ni? Fikir je tuan-tuan. Akan sampailah idea dia. Inilah dia yang dipanggil otak. Dan tuan-tuan, gunakan kebijaksanaan yang Allah bagi ni untuk dapat pahala. Gunakan.
Saya, Allah Ta'ala bagi pada saya boleh bercakap. Saya gunakan kebolehan saya bercakap ni untuk saya dapat syurga. Itu saja tujuan saya. Sebelum saya mengajar tu, saya ajar, saya fikir apa benda yang aku ajar ni supaya orang senang faham. Apa benda yang aku ajar ni supaya orang senang faham. Senang budak-budak faham. Saya reka elok-elok. Kalau semua orang pada kedudukan masing-masing, dia mencipta kebolehan masing-masing, dia boleh jadi hebat. Dan dia boleh masuk syurga dengan pahala yang banyak tu, tuan-tuan. Fikir je. Apa benda manfaat yang aku boleh buat, aku pakar dalam bidang ni. Tuan-tuan pakar dalam bidang apa? Tuan-tuan, Allah letakkan tuan-tuan pada satu-satu tempat bukan sia-sia. Allah letakkan kita pada satu-satu tempat supaya kita jadi expert dengan benda itu. Dan kita memberi manfaat pada orang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas. Manusia yang paling baik di kalangan kita ialah manusia yang memberi manfaat pada orang lain. Itu target kita. Saya bersyukur. Apa yang saya bersyukur? Saya orang yang paling banyak bercakap dalam Malaysia. Berapa kali Agung bercakap dalam televisyen? Perdana Menteri bercakap paling lama bila? Bajet. 2 jam dia balon seorang dia. Lepas tu ada dia bercakap panjang-panjang? Tak ada dah. Habis kuat dalam berita je. Kerajaan akan sentiasa memastikan rakyat. Perdana Menteri berkata demikian ketika bercakap, berucap merasmikan. Harjit Singh Hulong potong. Tapi saya bercakap dalam TV, siapa potong? Kalau dah jodoh setengah jam, sehari 4 kali, 2 jam. Tu 30 minit bersama Ustaz Kazim, 2 minggu, 2 kali, 1 jam. 3 jam. Petang tadi santai bersama dok Ustaz Kazim setengah jam. 3 jam setengah dah. Forum perdana sejam, 4 jam setengah dah. Radio tuan-tuan, 1 jam. Dah 6 jam dah. Sehari saya bercakap dengan rakyat Malaysia 6 jam. Siapa paling bercakap banyak? Kalaulah saya tak menggunakan peluang bercakap yang begitu banyak untuk manfaat manusia, saya orang paling bodoh sekali. Sebab tu saya kena ambil manfaat sementara saya boleh bercakap dengan bahasa yang senang faham, dengan bahasa yang mudah dipahami supaya orang boleh ikut. Lantaklah orang nak kata apa pun, janji orang faham apa saya cakap. Sebab ada orang cakap Ustaz Kazim mengajar tak ada ilmiah. Mana ada ilmiah? Gelak ya, ilmiah tak ada, tak ada ilmiah. Saya bukan mengajar di dewan kuliah. Nak dana ilmiah, tuan-tuan kena ikut Datuk Rahman, pergi duduk sekolah saya. Saya mengajar 3 kitab, 6 kitab sehari. Kok tuan-tuan tak boleh ikut? Buka kitab, baca satu. Setengah jam satu kitab. Kalaulah di sini buat 3 kitab sehari, 6 kitab sejam tuan-tuan. Agak-agak tuan-tuan macam mana? Dengan kamera pun hilang balik tuan-tuan. Saya kena bercakap benda yang penting. Sebab saya bukannya berkuliah. Saya bukannya berkuliah di universiti. Saya berceramah. Satu target orang faham balik. Boleh saya buat ilmiah pada tuan-tuan. Kok tuan-tuan tak faham? Menurut pendapat Imam Nawawi dalam kitab dia Syarah. Imam Nawawi mengatakan Imam harus buatan itu. Tapi pendapat Imam Nawawi itu dibantah oleh Ibnu Al-Farabi. Farabi mengatakan bahawa benda itu makruh. Tetapi pendapat Farabi itu pula dibantah pula oleh, sampai bila nak habis ni dibantah ni bila? Itu nak ilmiah lah tuan-tuan, pening. Jadi tuan-tuan, jom kita galakkan anak kita, kita galakkan generasi kita, kita galakkan kepada bangsa kita untuk jadi orang hebat yang berilmu dan beriman. Tuan-tuan, percakapan saya macam ni, sebenarnya saya bercakap dengan siapa? Saya cakap benda ni pada orang yang menggubal dasar. Pada kabinet. Pada orang-orang kabinet. Yang ni saya cakap. Jarang saya cakap macam ini pada tuan-tuan. Ahli-ahli masjid. Tapi pasal Datuk Rahman bagi tajuk mahal. Sebab tu saya bercakap mengikut orang. Kalau cerita bab tadika, saya takkan cakap macam ini. Bukannya faham. Itu namanya tak cerdik. Anak-anak semua, kita kena ingat bahawa apabila kuasa menguasai langit, bukannya dia faham.
Sebab tu setakat ni saya boleh bercakap, cakap. Alhamdulillah saya boleh bercakap pada tempatnya. Mudah-mudahan Allah bagi kekuatan pada saya untuk berani bercakap dan terus bercakap. Walaupun ramai yang hentam, walaupun ramai yang tibai lantaklah tuan-tuan. Orang tak tahu. Dan kadang-kadang apa yang saya cakap ni tuan-tuan, saya tak cakap depan-depan. Saya slow talk. Duduk berdua nyembang. Kita kena buat macam ni Datuk, kita kena buat macam ni Datuk Seri. Sebab tu pentingnya tuan-tuan, kita mendekatkan diri kita dengan dakwah. Banyak orang yang bercakap pom-pom-pom-pom tapi tak sampai target nak buat apa. Sebab tu kita kena pilih, cari elok-elok siapa yang boleh kita bercakap. Untuk budak tahfiz, untuk guru-guru tahfiz, saya cakap macam ni, buat macam ni pada anak-anak kita. Sebab tu pelajar-pelajar di sekolah saya tak habis 30 juzuk pun tak apa. Dapat 15 juzuk pun saya syukur dah. Tapi dia boleh faham Quran. Dia boleh amalkan Quran, dia boleh jadi orang yang bijak dengan Quran. Yang ni yang saya cuba buat di sekolah saya. Sebab hari ni kita bercakap tentang sunnah. Saya seronok tuan-tuan bila kita bercakap tentang sunnah. Tuan-tuan marilah kita ikut sunnah, marilah kita ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sunnah Nabi, betul sunnah Nabi. Tapi engkau ambil wuduk, ada ikut sunnah Nabi? Nabi Muhammad ambil wuduk tuan-tuan, banyak ni je air dia. Kita ambil air wuduk, cuba tengok bel air tuan-tuan. Sunnah apa? Janggut panjang, serban panjang, buka paip, menyembau. Kumur tuan-tuan, air duk keluar. Tu sunnah kah? Mana sunnahnya tuan-tuan? Yang membazir ni apa? Buka paip, menyembang. Macam Selangor Kedah, siapa nang? Air duk keluar. Sebab tu di sekolah saya, latih budak-budak ambil wuduk sebotol je air. Pandai-pandai hang buat. Kita bercakap tentang sunnah Nabi. Nabi Muhammad bila mandi tuan-tuan, air dia turun dahi, turun ke hidung, turun ke mulut, turun ke dada, turun ke bawah. Slim badan Rasulullah. Tu badan Nabi sihat. Kita mandi turun ke hidung, turun ke mulut, turun ke dada, turun ke perut, bum, melompat air. Sunnah Nabi SAW. Macam mana ni tuan-tuan? Jadi air terjun. Jadi tuan-tuan, saya dah penat, tuan-tuan pun dah penat. Saya nak balik lah tuan-tuan. Cakap lama-lama ni kan boleh ingat tuan-tuan. Jemu ni, saya minta maaf jika terkasar bahasa. Jadi lepas ni saya nak balik, tak nak makan, tak nak minum, tak nak apa pun tak mau. Ya Datuk Rahman, minta maaf lah hari ni. Saya tak dapat. Saya sampai di sepenat, setidur tuan-tuan. Letih, sebenarnya letih. Saya pergi, balik cadang nak tidur atas kapal terbang. Dah ada hamba Allah pula menyimbang pula tuan-tuan. Tak boleh pula tuan-tuan. Oh, saya tak boleh tuan-tuan. Jadi, saya nak tidur, saya nak balik. Saya harap tak ada selfie, tak ada ambil gambar, tak ada salam-salam. Apa. Biarlah saya berlalu pergi dengan amannya tuan-tuan. Ya, tuan-tuan. Jadi, ini kali kedua saya ceramah di sini. Alhamdulillah, hari itu saya buat rakaman dengan Astro Oasis. Ambil mana-mana bahagian di sini. Terima kasih kepada pihak masjid. InsyaAllah tuan-tuan boleh tengok dalam rancangan terbaru saya di Astro Oasis, Manisnya Cinta. Penggambaran dia punya buat di masjid tuan-tuan depan tu, dekat parking tu. Ya, rancangan terbaru saya di Astro insyaAllah. Dan rancangan terbaru saya di TV3, nama dia Quran di Hatiku. Dan saya dapat slot jam 9 malam, syukur. Ya, waktu perdana, ya, prime time kita dapat. Siarkan, saya kata saya nak baca Quran, saya nak buat tafsir, nak buat hukum, nak buat tajwid dalam sejam. Alhamdulillah dah lulus. Dan minggu depan akan buat rakaman. Dan saya ucapkan terima kasih pada pemoga yang tajam tuan-tuan. Jadi saya nak nanti tuan-tuan, satu Malaysia buka Quran di rumah, baca Quran dengan saya. Dulu kita buat dengan Tan Sri Hasan Azhari dulu tajwid. Saya buat advance lagi tuan-tuan. Tuan-tuan tengoklah, mudah-mudahan ada manfaat untuk kita semua. Jadi saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.